six, seven, one, two, three, four, five, six, seven, eight, two, three, four, five, six, seven, again, and one, two, three, four, remember the goal, six, seven, eight, last one, two, three, four, five, six, seven, eight. All right, Mona? Okay, one more. Ya ayo tuwewe, right? And go. Ayo tuwewe. Right. One, two, three, four, five, six, seven, eight, two, three. Mona, look at your hand. Look at the time. You have not enough time. Stop dreaming. Get ready for your makeup and all the stuff, right? Okay, teacher. John Hudson's death was a revelation. For the past 3 years, I woke up every morning with a piercing headache and a feeling of emptiness. I kept asking myself, dah 30 tahun, apa yang awak tak buat? Lily pun dah move on. Lily got herself a new steady boyfriend. And me? Still not moving on. From what? From who? I don't know. Well, later on, I was telling myself that perhaps I need to do something more important and meaningful. Yeah, right. But what? I don't know yet. I will figure out later. But something important and meaningful lah. Oh yeah, perhaps a suitable husband candidate somewhere along the way. Mona, pergi make up. Oh, mommy. Oh, iyalah. Jatuh ke mana jatuh tak aku ke bilik makeup pulaknya. Eh, manalah Mona ni? Kata nak makeup semua. Mona, Mona. Allah, baju pun tak ada lagi. Mana baju semua ni? Mana kru-kru ai? Allah. Maka ialah aku ahli makeup. Sanggup tak raja punya neritin macam buat tubik di pintu habis tadi jatuh tangga di sore rumah aku di sini. Di sini tepat aku nak panggil sayang aku pulaknya. Ayo sayang weh. Sayang. Marilah. Mari turunlah sayang weh. Ah, cepatlah, aku tak lewat hijau sore-sore ni, sayang. Kenapa aku nak tua ni? Alah, aku nak make up dia. Siapa nak pakai baju dia, sayang? Jadi mana aku tua lah ni? Oh, tunggu dah selalu lah gaduhnya. Kamu duduk alik mana tu? Aku duduk sebelah meja make up ni. Kamu cepat alik sana sikit. Oh, ya lah, aku rasa sana lah ni. Kita tua ni? Ah, tunggu lah. Bikin dah mirah lah, si. Siapa nak pakai baju tak tolong aku? Kau pergi ke barang kau? Mak? Kau? Apa? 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 Apa?
Mana Mona ni, ha? Mu tak nampak dia ke? Hei, Lala ni selalu macam ni. Mana ni? Mona. Mona, Mona. Eh, Syai. Ha? Mu tengok ni. Mana? Sekejap lah. Tengoklah ni. Sekejap lah. Oh, artis kita dapat lagi hadiah. Tengok. Aku tengok. Mona tak ada. Oh, ni, hai. Dan siapa tu? Dear Mona. Call me if you miss me. Oh, putera Kamaru. Oh, elah, jantan ni. Ada hati nak try lagi. Kau ingat tak cerita ni? Eh, asal kau tengok muntah tak jatuh ni siapa? Aku lupa Mona ni banyak sangat ex dia. Ini jatuh ni tu ex kerja kat TMB. Oh, yang TMB yang besar kan tu. Sekarang ni aku dengar dia dah buka bisnes baru dah. Dia tak kerja dah TMB elektrik ni, tak kerja-kerja dah. Nah, sayang betul tu. Ni satu. Dia dah buat bisnes. Muntah dah waktu first dia orang dating ni. Mona nervous. Memanglah dia nervous kau. Muntah sebab apa? Sebab apa? Abang nak abang kat mu. Sebab apa? Sebab dia blind date tu apa dia ni? Aku kan je tahu blind date ni, aku tak pernah ngetik lah. Mu ni say, blind date tu cinta tengok kat Instagram kau, Facebook. Oh. First time jumpa kau. Oi, cinta dekat muka buku lah ni. Yes. Dua laki. Yes, say, absolutely right. Apa say? Gosip-gosip lah sikit. Macam mana laki tu? Apa ni? Aku nak tahu. Oh, not too bad. Oh. Ha, cerita sikit. Dia rambut sikat tepi. Oh, baguslah tu. Baguslah. Nak cari mana laki kat sikat tepi lo ni semua nak rambut-rambut yang pacok-pacok. Bagus rambut sikat tepi. Baguslah tu laki. Ada je. Suka ni. Suka tak? Pakai t-shirt kau kedai belam-belam. Okeylah tu cerita kau kedai. Siapa je mampu beli kau kedai sekarang ni? T-shirt buaya semua tu. Ha. Sekarang orang tak pakai dah, saya belah-belah tu. Ya, okeylah. Orang kaya tu bisnes pakai lah tu kedai. Ada lagi, saya ada lagi. Ada lagi? Haa. Okeylah tu, seksi lah tu. Laki zaman sekarang seksi lah tu. Apa yang teruk sangat? Oh, okeylah tu, aku faham sangat Mona tu dah 3 tahun lonely. Ah, benar. Lonely ke loli? Tak, lonely. Haa, lonely. Apa-apa je lah. Hei! Ni, you tahu tak? Sejam yang pertama dia orang dating. Baiklah kau. Semua baik? Yelah, kalau dah dating tu pergi tengok wayang, main bowling, main keyboard. Ada yang hakor-hakor tak? Weh, ada lah eh. Yang... tak ada lah. Tak ada yang lain. Dia lepas dah masuk, habis dating dah cuit-cuit dah peluk. Eh, tak nak lah tadi. Dia cerita pasal education. Apa cerita pasal bisnes? Alah, dah dating cerita macam tu? Dia cerita aku. Tapi kau kena faham. Kalau aku lah jadi Mona, dah loner dah 3 tahun tu. Kau jadi lelaki tu eh? Aku jadi lelaki tu? Aku jadi lelaki tu. Ah, okey. Mu jadi Mona? Aku jadi Mona. Okey, sesuai. Wah, Abang Putera. Perut buncit tapi segar. Abang Putera, ke mana Abang Putera pergi selama ini? Abang Putera ada rumah banglo dekat mana? Munkiara. Munkiara sana ada kereta besar. Kalau I jumpa you lebih awal, mungkin kita boleh kahwin dan kita akan dapat anak yang ramai macam comel-comel macam tu. Dan you boleh travel van, maka I boleh penuh macam ni, I boleh you. Oh my god, sayang. Oh, you don't. Tengok cik lain basuh. Wailah Kak Mona, aku agak 50-50 pelah tajuk menaju bukti manik putu dari karangnya. Kacau redes sangat di batu, hukum yang mana boleh terjatuh adat mana di belaksana. Silalah Kak Mona cerita ni antara kedua saya. Kak Mona ni cerita lah, buat apa lah jadi lagu ni Kak Mona ni.
to earn extra pocket money ya? Oh, simple ni. Then lepas tu dia draw diagram bagi I. Dia cerita pasal, you pergi cari 3 orang. 3 orang under you. Then lepas itu 3 orang itu, you cari lagi orang under dia lagi. Itu saja, simple kan? Okeylah, Ru. Okeylah. Hey, excuse me. This is MLM lah. Yelah, dia nak bisnes. Aku give up lah. Jangan give up cari suami. Kiki. Lala. Aku give up lah. Kenapa lelaki semua tak guna punya? Lelaki semua tak. Tak normal. Ada lelaki normal, ada. Sabar. Tak apa. Kita lupakan ni. Siapa nama? Kamarul tu buang tapi. Yang kita buang je. Ya, apa Kamarul macam ni? Dia ada new. Daripada Dear Darling Mona. You lah takkan I darling kan? If you need real handbag, call me. Lan. Okay. I'm not going to bullshit saying that Lan, he's a lelaki yang kuria, so I fall in love with him. Dia lelaki yang beriman. No. But it was very simple. He was damn rich, and I was a simple woman, a lonely woman with me. It's okay. Sekarang ni, you pergi pakai, kita nak show kejap lagi. Pakai, go. Go. Jangan fikir pasal lelaki, nanti I cari lelaki. I banyak lelaki, mok. Ni mana pula ni? Tak kamu tak kenal Lan ni? Ni Lan ni yang mana pula ni? Bila kau banyak dengan kawan Lan? Kau sini cerita? Lan ni tu. Yang mana? Tu? Weh bukan tu. Oh, tu bukan Lan. Tu Korea. Lan ni tu. Anak Datuk tu. Oh, anak Datuk yang selalu datang sini tu. Nah, saya anak Datuk yang buat construction tu. Saya. Oh, yang aku dengan anak Datuk tu dah 5 tahun dekat London. Yang engineer. Benar sekali, Zain. Bapa dia bagi duit kat dia. Supaya dia pergi buat camping sana. Camping sini. Bapa yang suka sponsor tu. Benar sekali, Zain. Lepas tu lah dapat pekat Datuk cepat. Bukan tu je, Zain. Dapat lepas tax lagi. Yelah, Datuk sekarang memang suka lepas tax macam tu je. Suka sangat, Zain. Cerita sikitlah kita macam mana. Nak tahu juga. Oh, you handsome. Mestilah anak Datuk, mestilah handsome gila. Oh. Tak handsome. Ya, pakai kot. Yelah, dah anak Datuk mesti pakai kot kau pun. Ya, setiap 10 second dia sikat rambut dia. aku tahu mesti anak Datuk ni rambut dia panjang kan. Di style yang macam tu kan. Tak ada rambut saya. Tak ada rambut? Tak ada! Apa kau ni tak ada rambut? Serius lah! Aduh, 2-3 lah ya. Rambut 2-3 lah yang tak pergi minah haircare ke anak Datuk ni? Benar, saya. Dia macam mana dengan dia? Mu nak tahu tak lagu mana dia orang ni kenal? Nak tahu? Dia orang ni kenal waktu dia orang dua ni pergi kempen selamatkan anak gajah. Oh, kempen yang tak apa laku tu. Ya, benar ke, guys? Apa lah dia bilang? Anak gajah tu pun dah mati lah sekarang. Selamat apa? Apa lah dia ada pergi dating? Ya, ada, Zahir. Banyak tempat dia pergi, Zahir. Dia pergi mana? Weh, dia pergi Sogo. Sogo? Tak, Zahir. Tak, aku yang pergi tadi. Dia pergi disco, Zahir. Semua pergi disco. Oh, buat apa? Mu tahu lelaki tu pakai mana? Pakai apa? Oh, dia pakai baju batik leopard. Pantai mahal. Waktu dia tahu dia. Mona. Pantai mas. Bukit. I rasa I tak boleh. Mona. Bolehlah. Mona. Excuse me. This is not fake handbag, okay? Huh? Stop educating.
telling me that, oh, when you buy fake handbag, it means that you are indirectly contributing to the world network terrorism, yang kill innocent lives. Yes. I bukan jenis wanita macam ni lah. You... itu bukan lah. Tulis ini, okay? Dia cakap I bad taste. Oh, you ingat dia cakap pelanggan ku dah, ha? Multi-layer fat lah. Cakap I bad taste lagi. You stupid liar. Like.